Ayan, Ya. hari ni kita nak pergi mana? Kita pergi jungle. Jungle. Apa nama jungle tu? Jungle? Tak tahu. Sekarang kita kat mana? Kita kat jungle. Apa nama nama dia? Saya lupa. Lupa? Kita kat rumah kita. Abangnya mana? Ini. Ya. Awak ke? Saya lah. Jadi bawa lori tadi. Dapat konten tidak? Tu basuh tangan tu. Tu, hand sanitizer.
Spicy.